嗨，同学们，大家好。那今天 Mr. Fong 又继续开课，跟你讲 Economy Tingkatan 5 的 Bab 2。同学们，对上的 video Mr. Fong 已经介绍 Bab 2关于到 Malaysia 和 Economy Global， 有讲过 Globalisation 沙利克 Multinational FDI 就是 Pelaburan Langsung Asing， 还有就是 Perdagangan Antara Bangsa。全部的ciri-ciri kebaikan faktor pendorong Mr. Fong 在对上的 video 跟你讲解了。那今天 Mr. Fong 继续讲的就是 sekatan perdagangan antara bangsa。 那同学们，那当进行国际买卖的时候，我国政府一定是有一些经济的政策 OK， 为了 OK 达到双方面的好处或者是利益，在这个时候 sekatan perdagangan antara bangsa 就可以使到国际买卖进行的比较完善完美，甚至是带给大家的共识。 Alright 学生， sekatan perdagangan antara bangsa 基本上就是 dasar perdagangan luar oleh kerajaan sesebuah negara untuk mengawal aktiviti ekspor dan import negara。 Nah 学生，总共有6个 sekatan perdagangan antara bangsa， Mr. Fong 用了6个简单的 alphabet 帮你们记脑，这就是 TKSEX OK， TKSEX 了解这6个。来，我们看介绍第一个 T 就是 tariff。 那学生， tariff 是抽税了，1bentuk cukai yang dikenakan ke atas barangan import OK，dengan tujuan untuk mewujudkan daya saingan kepada firma tempatan dengan firma asing。 Nah, 学生要了解，当我们进口货品的时候 OK， 外国的货品政府要抽税，那么外国进口的货品的价格一定会高，在这个时候帮助到本地的厂商，甚至也使到本地的厂商提升了他们的竞争能力，记得 OK。 那 tariff 呢又有2种，有 tariff specific 跟 tariff at valorem， 等下 Mr. Fong 会跟你解释。第二个就是 K 就是国大，国大的话就是政府限制进口产品的数额 OK， 有限制啊。那 sekatan dalam bentuk quantity maximum OK， 那 barangan yang boleh diimport oleh sesebuah negara。 那学生记得这个部分 Alright， 它也是为了帮助本地的厂商避免太多国外的产品在本地市场。 Alright， 那第三个 OK， 那就是关于到 tariff specific。 那学生， tariff specific 它有计算题的 OK， 学生你要懂它的解释，甚至它会做 perbezaan tariff specific 跟 tariff at valorem。那cukai tetap yang dikenakan ke atas setiap unit barang yang diimport， keyword setiap unit barang yang diimport， contohnya OK， kerajaan Malaysia mengenakan tarif berbentuk spesifik sebanyak 3% OK， RM300 atas setiap unit mesin yang diimport OK， setiap unit OK mesin diimport tarif 300 OK。 Maka firma ABC yang mengimport sebanyak 20 unit OK， 20 unit mesin harus membayar cukai spesifik sebanyak 6,000 OK。 How to calculate 6,000? So bracket tuliskan OK jalan kerja. Nah 300 darab dengan 20 unit. Alright student, fahamkan yang ini ya OK。 Kemudian kita tengok tarif at valorem OK。 Nah cukai yang dikenakan mengikut nilai barang yang diimport， nilai OK， 那个总数额。 Alright， 那contohnya kerajaan Malaysia mengenakan tarif berbentuk ad valorem sebanyak 10% ke atas kasut sukan yang diimport。 Fahamkan begini OK， kasut sukan harga dia dan dikenakan 10%， ini dikenakan nilai barang yang diimport OK。 Contoh OK， Hassan yang mengimport kasut sukan bernilai 250 OK sepasang, maka akan dikenakan RM25 OK cukai at valorem OK。 Understand that one? Alright，
Next, okay. Kawalan pertukaran asing juga merupakan sejenis sekatan, okay, perdagangan antarbangsa di mana satu dasar kerajaan untuk mengawal jumlah wang asing dalam negara Taiyao Kongzi, okay. Nah, 这边写到为了 okay 管理全国外汇 okay 的数量政府的政策 okay 避免 okay 避免太多 okay 外国的外汇在我国的甚至我国的 钱币外流外汇的话，将对我国的兑换率会有很大的影响。那注意下一个 subsidy，那所以说这个就是补贴。那 subsidy merupakan bantuan kerajaan kepada pengeluar tempatan，okay， 对，tujuan untuk mengurangkan kos pengeluaran。那如果你是本地的厂商的话，政府会协助你通过 subsidy， sama ada bentuk kewangan， latihan。 bimbingan, okay, motivasi, 种种的所有的那些 program 为了帮助厂商，尤其是在补贴方面，可以使到生产成本低，那么它的生产量就增加，而且价格低。 Alright, 学生 subsidy 啊 ，next, okay, 那fahamkan yang ni, sekatan bukan ekonomi, 非经济的。 管制 ，OK， sekatan bukan ekonomi merupakan OK bentuk penguatkuasaan undang-undang dan dasar kerajaan. Nah, sesetengah barangan yang diimport perlulah mematuhi undang-undang ataupun syarat-syarat yang ditetapkan. Contohnya, barangan elektronik, elektrik mesti mendapatkan OK chop sirim OK. Nah, ataupun ubat-ubat mesti mendapatkan pengesahan daripada Kementerian Kesihatan untuk menjamin keselamatan dan kesihatan rakyat tempatan. Nah, cuit sedikit. Okay, next one, embargo. Okay, 禁止运输. Okay, fahamkan embargo. Merupakan satu larangan import atau ekspor ke sesebuah negara atau barangan dalam tempoh masa tertentu. Fahamkan, merupakan larangan, okay, sesuatu barang ataupun larangan daripada sesebuah negara. Fahamkan ya? Okay, ini ke kencengsete contoh. Nah, 比如说在学生要了解啊, nah, 这个部分, okay. Nah, sekatan antarabangsa dapat menjamin keselamatan negara dan kesihatan. Okay, 比如说 sekatan embargo. Okay, menghalang kemasukan barang-barangan haram. Apa yang barang-barang haram? Contohnya, dadah, senjata dan barang yang dicemari oleh bahan kimia yang berbahaya. So, 这确保人民的安全有保障. 不只是这样, hubungan, okay, larangan hubungan diplomatik dan perdagangan dengan negara Israel, okay, yang menindas rakyat Palestin. Nah, cita. Okay, 以色列跟马来西亚是断离了国际关系, so 我们马来西亚是禁止以色列的人民、以色列的产品, 甚至我们也不给出去，他们也不能进口产品进来, 那两个部分, 这个就是 embargo 的意思, okay, 那什么原因, 为什么政府要进行 sekatan perdagangan antarabangsa, 那了解, 对, OK， 那有一二三四五个里面，简单的 ，Mr. Feng 要你选两个最简单，而且它的好处都是跟杜鹃一样的 ，OK， 第一个 sebagai sumber hasil kerajaan， OK， 那么都 melindungi industri muda dan industri tempatan， 还有第三 anti lambakan， maksud OK。 mengurangkan kuantiti barangan import yang berada dalam pasaran tempatan. Next one, 就是 menghadapi persaingan dan keselamatan. Okay, 那了解这点. Alright, 下一个就是到 apa kebaikan sekatan perdagangan antarabangsa dan apa keburukannya. Nah, 在这个笔记都有写了, Mr. Feng 跟你简单简单的用两个来解释. Nah, 第一个, okay, mengurangkan penawaran barang import. Okay, nak meningkatkan pendapatan negara. Yes, 这个是tujuan dan kebaikan, yes, yang. Saya ke meningkatkan permintaan terhadap barangan tempatan. Alright, 这是它的好处. Jadi, mengurangkan pengangguran. Okay, 还有 memperbaiki imbangan pembayaran
dan melindungi industri muda dan tempatan. Nah, 从这边学生可以用简单的 format FHCK 来把它呈现出来。 比如说 Mr. Fong 做了两个 example， 给你。Tujuan atau kebaikan atau kepentingan. Okay? Nah, so first bagikan istilah Sekatan Perdagangan Antarabangsa atau maksud. Sekatan Perdagangan Antarabangsa ialah okay, dasar kerajaan dalam mengawal aktiviti import dan ekspor dengan sesebuah negara. Okay, maksud. Then straightforward, antara tujuan Sekatan Perdagangan Antarabangsa termasuklah sebagai ataupun termasuklah dapat menambahkan sumber hasil kerajaan one mark. How? Okay, pendapatan negara akan meningkat. Hasil kutipan tarif daripada barangan import. Yes, explain. Okay, then give contoh. Contohnya, Malaysia mengutip okay, tarif spesifik terhadap pembeli kereta Proton dari Singapura. Nah, Singaporean 买进, 我们马来西亚的国产车, 那么, 当他们买进的时候, 政府就抽税, 增加国家的收入, 那么收到国家的收入, 政府就拿来拨款在发展国家的经济。 Alright, kesannya, hasil kutipan tarif ini akan membolehkan kerajaan membiayai perbelanjaan negara first part. Okay? Fakta, huraian, contoh, kesan. Next. Okay? Selain itu, Sekatan Perdagangan Antarabangsa juga mampu okay, melindungi industri muda tempatan. Bahu penti de sencansan. Semang bahu, nah, cepat, ni kita yung jika. Contohnya, okay, melalui pengenaan tarif. Okay? Akan menyebabkan harga barang import meningkat. Maka peningkatan terhadap barang keluaran tempatan akan meningkat. Expand. Penawaran terhadap barang keluaran tempatan juga akan meningkat. That mungkin huak keluk penawaran. Alright? Yici yu sobian. Nah, cikgu pangfa. Okay? Next one. Contohnya pemberian subsidi kepada industri tempatan. Okay? Dapat mengurangkan kos pengeluaran. Okay, maka harga barangan keluaran tempatan lebih murah. Kesannya, permintaan terhadap barang tempatan juga akan meningkat. Same thing. Okay, tarif boleh membantu industri muda tempatan. Kuota boleh, subsidi pun boleh. Kan ni ke semua example like support ni de taan. Nah, sesen leucia. Nah, senci cipin cang subsidi. Contohnya, bantuan subsidi yang diagihkan oleh agensi Majlis Amanah Rakyat, short form MARA atau FAMA, okay, dalam bentuk memberi bantuan promosi. Okay? Nah, berjaya meningkatkan produktiviti pengeluaran dan daya saingan industri muda tempatan. Nah, yung chang de fang fang, okay? Qi biao da xie sheng, okay? Nah, sheng zhi shi guo da ye shi ke xian zhi wai guo jin lai de su er. Contohnya, mengahadkan jumlah barang import di pasaran tempatan. Okay? Apabila jumlah barangan import dihadkan, maka penawaran terhadap barang import berkurang dan menyebabkan permintaan pengguna terhadap barangan tempatan akan meningkat. Dan ketiga, kesimpulannya. Jelaslah bahawa di bawah payung perlindungan kerajaan ini, okay, industri muda tempatan dapat berkembang dengan lebih kukuh, lebih pesat. Nah, just macam dah fangfa, qi biao da. Alright, session. Nah, 在这边, Mr. Fong 也给了 example 2018 Johor 的 trial paper 全部都是在笔记里面。 那, 到时候你就 refer 回去笔记。 Alright, session. 那, 今天的 video 就到这边。 OK, 我们下个影片见。 OK, goodbye.